hari yang sama kita pergi ke Second Street. Sudah. Let's go. Yeah, I can. Aduh, ask permission aku kat dah. Huh? Adik tu tanya aku, can I take the basket? Yes, can. Dia habak kat mak dia, tunjuk aku. Dia pun tunjuk. Mami, I already ask the kakak permission for the basket. Tiba-tiba dia tanya aku. Ikut Daniel. Boleh aja. Boleh. Takkan tak boleh. Mesti boleh punya. Tadi, aduh, lemah semangat. Mana yang ada ni tak aku? Mana tak ada ni? Thank you, Maya.
Okey, ini kedai Bandar Second Street. Tak sama macam yang tadi. Dia lebih...
panjang. Bugil lah. Oh. Cantik dah cantik dah. Boleh. Kotor pun. Yeah,
Okay, kita dah di penghujung video. So, nanti kalau korang nak pergi, korang boleh pergi dekat Second Street. Second Street ni ada banyak tempat korang boleh pergi. Titik A, Damansara Utama, korang boleh pergi dekat Bangsa. And itu saja untuk video kali ni. Kalau korang nak tengok lagi banyak video ataupun korang nak tahu sambungan ni, korang boleh datang dekat sini. Ini adalah Second Street, okay? Itu saja. Bye. Assalamualaikum.